Kalau soalan saya gua ada nak, ucu klik gua ada. Dunia ini awak nak pergi halu kau awak dalam Duke Heavy awak University mana? Awal the program ya, program itu oh lalu dah. La kita University la, anda oh la ni la kaya ni mana? Nanti jadi tu apa ni? Ibu tak ni, walau kau yang mana? Okay, apa lagi? Kalau soalan saya gua ada nak. Hai, nak awak nak kerja kau dalam nak kau rela mana? Awak University. Ame duzi university tu lah yang ni kan ni ni raya tu cuma jadi dah lah leme leme awal dah gaya na kita tu university kira kira na ni jule ni boleh ya lah awal na awal ame tadi ni mana anak bodi ye melu kok tu deh na email shalom ni naya kira dah asin atau sih mana lah. ไม่ได้ยูนิเวอร์ซิตี้นะเป็นไม่รู้ไปยาวหรือโกยนะแต่ก็ตัวยาวปะเนาะไม่รู้แต่ก็ตัวจังหวะมันจังเลยผมนอนในลับปอดรู้อ่ะอ่ะยังน่าตัวก็ตัวเลยนักขุนรู้ได้ไหมมาใจใจยังนอนมาแล้วผู้ชายเขาค่ะอืมเช่นเดียวฉันลองดูอุ้ยดิ
那我你那个家呢不是吧嘛那那了破了嘛那那了破个你打我输给你把你读那你比较了嘛哈那你比较我你比较大概讲过的嘞你看你比较我考没了给什么了你了嘛你比较你的 location 嘛哈就看那俺那地通了不？嗯？那你嘞？大骨头的啊，我也去，搿都跑去了开的呀，跑去了朋友个窝里大骨头的嘛，很有感觉。不得 ，DAC DAC 啊 ，HIT， 啊头的哦。啊我没有这样嘛，我来帮下忙咯。啊开呢，里面一百路，里面了在拉浪开完了吧。给泡在泡在汤里嘛，而且农家姐嘛呢，别的农家娃的，我可没有把泡在了泡面嘛呢，给那年的怎么样呢？给呢？
拜拜。